Alhamdulillah dari segi penerimaan sebagaimana saya maklum tadi dah menunjukkan ada peningkatan, ada ramai di kalangan penyokong-penyokong PAS sendiri dah datang berjumpa saya, memberi komitmen, akan memberi sokongan kepada saya dalam pilihan raya ini, dan saya harap sokongan ini akan membantu saya selaku Barisan Nasional untuk memberi saingan kepada calon PAS. Boleh dikatakan kawasan Manikura ini walaupun tidak secara keseluruhannya telah mempunyai bekalan elektrik dan bekalan air, insyaAllah kita akan sekiranya Barisan Nasional diberi kepercayaan di Dom Manikura, saya selaku wakil rakyat yang sekiranya menang lah, yang bertanggungjawab, saya akan ikhtiar dan usahakan agar kemudahan asas ini diambil tindakan segera di Dun Manikura ini. Berjumpa dengan penduduk khususnya pengundi secara terus dan menerangkan apa sebenarnya hajat Barisan Nasional di Manikura ini. Dan kita mengambil pendekatan dah tentulah untuk tidak menyentuh peribadi mana-mana pihak. Jadi kita cuma bercakap mengenai apa yang kita nak buat. Telah diumumkan oleh Yang Berhormat Pengerusi Perhubungan UMNO, Datuk Mustafa sendiri, bahawa Manikura ini kalau dimenangi oleh Barisan Nasional, maka ianya akan dijadikan kawasan angkat, sekaligus memberi perhatian khusus oleh Kerajaan Persekutuan untuk menyelesaikan masalah-masalah rakyat di sini. Jadi ini satu perkembangan yang cukup baik. Adalah satu peluang yang besar bagi penduduk di kawasan ini untuk menyampaikan satu mesej yang jelas kepada seluruh rakyat Malaysia bahawa tren yang berlaku sebelum ini sudah berubah, dan akhirnya kita dapat menyelesaikan masalah-masalah rakyat secara terus. Dia apa ni, biasanya kan setiap kali ada pilihan raya kecil ataupun umum akan timbullah cerita-cerita dongeng ni apa ni yang untuk menaikkan rasa marah rakyat terhadap kerajaan. Jadi ini saya rasa amat kecewa lah, kerana seperti yang kita tahu, kalaupun ada sebarang apa ni usaha untuk mendapatkan minyak di kawasan ini, sudah tentu kerajaan akan mendedahkan, kerana ini bukannya hak kerajaan semata-mata, tetapi manfaatnya mestilah kita sampai kepada rakyat. Jadi apa yang dibangkitkan oleh Zaid Ibrahim itu, saya fikir satu muslihat untuk kita terlari pandangan kita daripada isu-isu sebenar. Ya, apa ni, kita tahu bahawa sumber minyak ini mestilah dituntut oleh sebuah negara itu. Lebih-lebih lagi kalau ada negara-negara jiran juga yang tuntut daripada sumber yang sama. Contohnya di apa ni Laut Cina Selatan itu, kalau tak silap saya ada 7-8 negara yang tuntut daripada sumber yang satu. Jadi kita mesti selesaikan dengan cara yang baik. Kita tak maulah cetuskan ketegangan ataupun pertelingkahan antara negara-negara ini. Yang ada di pesisiran pantai Kelantan ini pun sama. Jadi belum tiba masanya untuk kita menyatakan bahawa ini memang kita punya dan kita usahakan. Jadi untuk Zaid Ibrahim menimbulkan rasa tak puas hati, malah rasa marah oleh rakyat itu, saya fikir satu tomahan yang dilontarkan oleh beliau yang tidak berasas sama sekali, dan semata-mata untuk mengaburi mata rakyat di sini.